Jajaran Sri Damansara Link SDR di Lebuh Raya Duta Ulu Klang Fasa 2 akan dibuka sepenuhnya mulai tengah malam ini. Menurut Menteri Kerja Raya Datuk Sri Fadilah Yusof, pembukaan jajaran SDL itu melibatkan Lebuh Raya sepanjang 7.4 km menghubungkan Lebuh Raya Lingkaran Tengah 2 MR2 dengan Lebuh Raya Duke sedia ada di Jalan Segambut. Pembukaan jajaran SDL merupakan laluan alternatif bagi mengurangkan kesesakan lalu lintas yang dihadapi pengguna jalan raya di persimpangan Lebuh Raya MRR2 dan Lebuh Raya Damansara Puchong. Laluan itu juga dapat mengurangkan tempoh masa perjalanan masuk dan keluar dari pusat bandar Kuala Lumpur. Dari segi penglibatan, maknanya menunjukkan keupayaan kontraktor kita, keupayaan sistem kewangan kita, keupayaan profesional kita dalam semua aspek dalam membangunkan infrastruktur yang bukan sahaja berkualiti tapi juga yang dapat menjamin efisiensi perhubungan highway. Dan uniknya projek ini ianya juga merangkumi adanya park and ride. Makna di bawah kita ini satu-satunya konsep baru yang diperkenalkan oleh SDL ini memperkenalkan park and ride. Maknanya ada tanah lapang di bawah highway digunakan untuk parking kereta. Orang boleh park kereta di sini dan yang bagusnya mereka boleh jalan kaki untuk pergi ke KTM yang sedang dibina nanti. Komuter station akan dibina lebih kurang 100 meter away daripada park and ride. Sempena pembukaan jajaran SDL itu, pihak konsesi Konsortium Lebuh Raya Utara Timur KL Sdn Bhd Kasturi turut mengumumkan tawaran tol percuma kepada pengguna di Plaza Tol Segambut selama sebulan bermula hari ini sehingga 23 November. Kutipan tol akan bermula pada 23 November bermula jam 12:30 malam.